Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk video kali ini, cikgu akan kongsikan kesan penyalahgunaan dadah terhadap koordinasi badan dan kesihatan. Jadi, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah menerangkan maksud dadah, menyenaraikan contoh dadah, menerangkan maksud penyalahgunaan dadah dan menerangkan kesan penyalahgunaan dadah terhadap koordinasi badan dan kesihatan. Persoalannya, apakah itu dadah? Dadah ialah bahan kimia yang dapat mengubah cara badan berfungsi. Dadah mempunyai pelbagai kegunaan dalam bidang perubatan seperti meredakan kesakitan. Namun, kegunaan dadah ini telah disalahgunakan oleh individu-individu yang ingin mencari keseronokan, mengatasi kesedihan, perasaan ingin tahu serta pengaruh rakan sebaya. Terdapat tiga jenis kumpulan dadah, iaitu yang pertama stimulan atau disebut perangsang, kedua depressant atau disebut penenang, dan yang ketiga halusinogen ataupun khayal. Dadah dari kumpulan stimulan ini boleh mengaktifkan sistem saraf, meningkatkan kadar denyutan jantung, kadar pernafasan, tekanan darah dan meningkatkan aras glukosa dalam darah. Kesan pengambilan dadah jenis depressant iaitu penenang ini boleh memperlahankan impuls saraf, menyebabkan mengantuk dan memperlahankan gerak balas terhadap rangsangan. Kesan pengambilan dadah jenis halusinogen ini adalah boleh menyebabkan khayal. Selain itu, pengambilan dadah jenis ini juga boleh menyebabkan tingkah laku ganas. Penyalahgunaan dadah iaitu penggunaan dadah tanpa preskripsi doktor untuk tujuan selain perubatan boleh mengundang kepada pelbagai jenis penyakit berbahaya. Kau nak kau bayarlah. Aku mana ada duit? Ni aku sedut, nanti aku datang bawa duit. Aku bagi kau, eh? Bolehlah. Eh,